Beli dah ni? Haa, beli. Ni, rumah kat rumah ni. Haa, lanjut. Haji, bini duduk dalam bentang lah beli roti ni. Haji, bukan kata nak boikot barang bukan muslim lah. Haji, ni bukan barang muslim ni. Bukan produk muslim, Haji. Boleh ya? Haa, tak boleh, boikot. Ni, jom. Ni bukan juga ni, Kotex. Haa, boikot dah lah. Ni? Meiji mana ada mari buat Meiji? Allah. Jauh-jauh-jauh. Haji, buat nyamuk mana ada. Tu dia. Kacau. Yang ni? Jauh. Ubat gigi. Untuk. Apa lagi? Ni? Oh, semua tak boleh? Semua memang tak ada. Benda kacau. Tengok Haji. Saya beli barang musuh. Belum tak ada. Pokok daun, kicap. Tak ada ni, tak ada ni. Eh, Haji. Bisa rokok kapiak ke? Rokok apa kapiak? Haji, motor rosak ke apa? Jangan lupa Haji, pergi kedai Melayu. Sokong orang kita ni.